Nasional 8 edisi 20 September. Paparan-paparan utama yang menanti anda. Rakyat Selangor berdiri teguh di belakang Sultan selesai kemelut Menteri Besar. Tragedi MH17 dibawa ke Perhimpunan Agung PBB. Dan Wushu sumbang emas pertama Malaysia di Sukan Asia. Bersama saya Fatil Hidayat Ghazali dan Norma Zalina Mohd Noor untuk perinciannya dalam Nasional 8. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Sokongan padu terus diberikan rakyat Selangor terhadap pendirian Sultan Sharafuddin Idris Shah dalam menyelesaikan krisis pelantikan Menteri Besar yang baharu. Hari ini di Kampung Sri Aman Puchong, lebih 500 orang menyertai Perhimpunan Aman menjunjung kasih Tuanku bagi menzahirkan sokongan tidak berbelah bagi mereka. Mereka kesal terdapat kenyataan dan tindakan pelbagai pihak yang tidak menghormati kuasa Sultan Selangor. Bahawa institusi raja ini adalah lambang kepada perpaduan. Kalau kita tengok dalam sejarah merdeka sendiri, tengok di situ merdeka. Tengok kembali ya, bagaimana raja-raja memainkan peranan sehingga termaktub dalam satu perlembagaan begitu kuat sekali. Ini yang harus kita junjung. Kalau kita boleh faham tentang khutbah Jumaat, ya ayuhan nas, ittaqullah, atii Allah wa atii Rasul wa ulil am. Ulil am ni siapa? Pemerintah, raja. Kita tak boleh. Kalau kita derhaka kepada raja, tempat kita tak boleh pergi tempat baiklah, mesti pergi neraka lah. Kami wanita di bahagian Parlimen Puchong ini akan terus menyokong dan beri sokongan padu kepada Tuanku dengan apa saja keputusan yang Tuanku buat di minggu depan. Ya? Majlis angkat sumpah Menteri Besar Selangor yang baharu yang dijadual diadakan di Istana Alam Shah Klang Selasa ini sekaligus menamatkan kemelut yang berlarutan lebih sebulan lalu. Kemelut jawatan Menteri Besar Selangor bermula apabila Tan Sri Abdul Khalid Ibrahim dipecat daripada Parti Keadilan Rakyat PKR 9 Ogos lalu ekoran keengganannya meletak jawatan seperti yang diarahkan. Ketika rakyat Selangor menyatakan sokongan terhadap Sultan, sebuah badan bukan kerajaan NGO pro pembangkang yang menggelar diri mereka Jingga 13 lantang menolak jika Menteri Besar baru yang mengangkat sumpah Selasa ini bukan Datin Seri Wan Azizah Wan Ismail. Meski pemilihan nanti diperkenan Sultan Selangor, mereka tetap berdegil untuk menolak calon tersebut. Beberapa pemimpin atau koordinator Jingga 13 dengan biadab mendesak Sultan Selangor tetap melantik Datin Seri Wan Azizah sebagai Menteri Besar yang baru. Berdasarkan Undang-Undang Tubuh Negeri Selangor, Fasal 53-2-A memperuntukkan bahawa Sultan perlulah melantik seorang Menteri Besar yang pada hemat baginda telah mendapat sokongan majoriti Ahli Dewan. Justru, apa saja budi bicara Tuanku Sultan untuk melantik seorang Menteri Besar, kami yakin baginda tidak akan sesekali melanggari Fasal 53-2-A kerana seseorang Menteri Besar mesti mendapat sokongan majoriti Ahli Dewan. Secara logiknya adalah daulat kepada Sultan, so kita tak ingkar, tapi inilah keputusan Pakatan Rakyat. Sekiranya berlaku luar daripada rancangan tersebut yang diiktiraf, yang dijanji, itu luar daripada jangkaan, kami akan ikut PKR untuk selesaikan masalah itu selepas ini. Wan Azizah, sedangkan segala ciri-ciri sebagai seorang Menteri Besar dah cukup. Jadi mengapa, persoalannya mengapa, atas alasan apa Datin Seri Wan Azizah ditolak? Mereka berkata demikian dalam satu sidang media di Shah Alam.
Dalam isu Menteri Besar Selangor, PAS pula diingatkan supaya tidak mencetuskan permusuhan dengan pihak istana. Pemangku Timbalan Ketua Dewan Ulama Datuk Dr. Mahfuz Mohamad berharap jika Sultan Selangor berkenan melantik wakil parti itu sebagai Menteri Besar Baharu, ia wajar dipatuhi. Dewan Ulama mencadangkan supaya kita terima apa keputusan yang akan dibuat oleh Sultan Selangor. Dalam sesi penggulungan itu juga, beliau mengingatkan perwakilan bahawa keputusan yang dibuat Presiden Datuk Seri Abdul Hadi Awang tidak semestinya perlu mengikut keputusan semasa mesyuarat. Ini kerana ketua mempunyai kuasa untuk membuat keputusan sendiri. Tragedi pesawat MH17 akan diketengahkan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak ke Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB di New York tidak lama lagi. Menurut Menteri Pertahanan Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein, ia bagi memastikan suara Malaysia didengar di peringkat antarabangsa demi menuntut keadilan terhadap mangsa terlibat. Dengan kehadiran ramai pemimpin utama dunia termasuk Presiden Amerika Barack Obama, medium Perhimpunan Agung PBB memberi peluang kepada Malaysia menyampaikan mesej jelas berhubung nahas tersebut. Keadilan yang dituntut Datuk Seri Najib bukan hanya untuk rakyat Malaysia, malah semua penumpang terlibat. Suara kita kedengaran dan kita berada di atas landasan yang benar, iaitu untuk menuntut keadilan dan membawa mereka yang menjadi dalang dan menembak jatuh pesawat kita dan membunuh mereka yang tak berdosa ini ke muka keadilan. Dan saya rasa tidak ada mana-mana pihak yang boleh menafikan hak kita ini. Datuk Seri Hishamuddin yang juga naib Presiden UMNO menyatakannya kepada media di Kedah selepas merasmikan mesyuarat perwakilan UMNO bahagian Sungai Petani. Kerajaan Ukraine dan Rusia telah memperbaharui komitmen dan jaminan untuk membantu menyediakan laluan selamat bagi pasukan siasatan antarabangsa masuk ke lokasi nahas MH17. Menteri Luar Datuk Seri Hanifah Aman yang memaklumkannya pada mesyuarat Majlis Keselamatan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNSC berharap jaminan ini akan diterjemah kepada tindakan konkret secepat mungkin. Laporan wartawan Farah Yahzubir di New York, Amerika Syarikat. Musim sejuk yang bakal tiba tidak lama lagi dijangka menjejaskan usaha siasatan dan pemulihan di lokasi nahas pesawat MH17. Justru akses perlu diberikan secepat mungkin kepada pasukan siasatan antarabangsa ke lokasi nahas tersebut. Malaysia dispatched a high-level delegation led by the Defence Minister to Ukraine, Russia and the Netherlands last week to further explore the possibility of affording the International Investigation Team safe and unfettered access to the crash site. Dalam perkara itu, Datuk Seri Hanifah memaklumkan Malaysia mengalung-alungkan laporan awal pasukan siasatan antarabangsa bebas yang diketuai Lembaga Keselamatan Belanda. Antara lain, laporan itu mengesahkan MH17 terbang di ruang udara yang tidak terhad dan berada di bawah kawalan pengawal trafik udara tempatan. Pesawat itu turut mengikut laluan dan ketinggian yang dibenarkan oleh pengawal trafik udara. Pengalaman 12 pakar forensik Kementerian Kesihatan yang membantu mengenal pasti mangsa nahas pesawat MH17 di Belanda akan dikumpul dan dibukukan. Dan juga saya dipahamkan ada Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah berkata selain diguna pakai dalam majalah dan jurnal perubatan forensik, rakyat Malaysia juga berpeluang menimba pengalaman mereka menerusi buku yang bakal diterbitkan. Untuk mengumpul pengalaman mereka untuk menulis dalam majalah-majalah ataupun jurnal-jurnal perubatan forensik, dan juga insyaAllah kita akan membukukan pengalaman MH17 ni.
Pengalaman unik membantu proses penandaan dan pemindahan jenazah mangsa nahas pesawat MH17 yang ditembak jatuh di timur Ukraine 17 Julai lalu juga boleh menjadi penanda aras dalam perkhidmatan forensik kerana tidak semua negara mengalami pengalaman yang sama. Selain 12 pakar forensik tersebut, 7 lagi daripada Angkatan Tentera Malaysia dan Polis Diraja Malaysia sebelum ini menerima sijil penghargaan daripada Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Pengalaman mereka juga diiktiraf Perdana Menteri sebagai sebahagian anggota pasukan pengecaman mangsa bencana DVI yang setanding di peringkat antarabangsa. Datuk Dr. Nur Hisham berharap lebih ramai wanita menceburi bidang tersebut sebagai usaha memajukan perkhidmatan perubatan menjelang 2020. Berhenti menghasut atau tindakan tegas akan dikenakan. Demikian amaran Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi kepada mana-mana individu atau kumpulan yang cuba menghasut membawa Sabah dan Sarawak keluar dari Malaysia. Tegas Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid, pihak polis mengenal pasti mereka yang terlibat dan hanya menunggu tindakan selanjutnya sebelum diserahkan kepada pejabat peguam negara melakukan pendakwaan. Selain Akta Hasutan 1948, mereka yang terlibat juga boleh didakwa di bawah beberapa akta lain. Dan kita bukan hanya sekadar menggunakan Akta Hasutan 1948, tetapi terdapat beberapa undang-undang dan akta-akta lain yang boleh digunakan oleh peguam negara untuk melakukan pendakwaan terhadap mereka, terutamanya aspek penderhakaan kepada Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid memberitahu walaupun perkara itu belum menjadi isu besar, pihaknya percaya mereka yang terlibat akan terus memperbesar-besarkannya. Ada pihak yang mahu menjadikan Sabah dan Sarawak sebuah negara merdeka, bergabung dengan kesultanan yang tidak wujud atau bergabung dengan negara lain. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid berkata demikian pada sidang media selepas merasmikan mesyuarat UMNO bahagian Lumut di Seri Manjung. Persatuan Perkhidmatan Perguruan Kebangsaan NUTP menegaskan pendirian guru yang disabit bersalah dalam isu kebocoran kertas peperiksaan UPSR tidak akan dibantu dalam prosiding perundangan. Presidennya Hashim Adnan berkata mana-mana guru yang dibuktikan tidak bersalah segera dibebaskan. Kita di NUTP, we have our stand, iaitu mereka yang didapati bersalah adalah bersalah. Dan kita NUTP sekiranya mereka itu, kalau mereka itu adalah ahli NUTP sendiri, kita tidak akan bantulah dalam perkara ni. Sebab apa, dia di macam di kementerian-kementerian lain, kalau ada orang lain, contohnya macam badan beruniform buat salah, dia punya kementerian tidak akan lindung mereka kan. Jadi sama juga dalam hal yang sama di dalam pendidikan, kalau sekiranya guru tersebut merupakan ahli kesatuan, kita tidak akan beri sebarang bantuan lah. Sebab apa? Ini kita serahkan pada polis 100%. Dalam pada itu, beliau turut berharap jawatankuasa bebas yang telah dibentuk dapat mencari penyelesaian positif untuk meneruskan matlamat membina kecemerlangan murid yang berkualiti dan guru berintegriti. Sehubungan itu, beliau menyeru kepada guru negara ini supaya tidak lemah semangat dalam menangani perspektif masyarakat ketika ini dan meneruskan tugas seperti biasa. Selain itu, beliau turut memaklumkan NUTP bersedia membantu kementerian untuk memberi konsultasi percuma kepada guru pada bila-bila masa yang diperlukan. Beliau bercakap dalam sidang media khas di Ibu Negara. Perintah berkurung yang dikuatkuasa di 6 daerah di pantai timur Sabah iaitu Sandakan, Kinabatangan, Lahad Datu, Kunak, Semporna dan Tawau dilanjutkan hari ini hingga 5 Oktober depan. Perintah berkurung itu yang dilaksana sejak 19 Julai kini memasuki fasa kelima selepas fasa keempat berakhir semalam. Pesuruhjaya Polis Sabah Datuk Jalaluddin Abdul Rahman menjelaskan lanjutan tempoh tersebut dibuat berdasarkan maklumat risikan dari pihak Filipina bahawa penjenayah sentiasa berada di sempadan perairan kedua-dua negara dan menunggu peluang untuk menceroboh atau menjalankan aktiviti penculikan di pantai timur Sabah. Sebab di antara sebabnya yang pertama sekali adalah pihak keselamatan masih lagi menerima banyak maklumat-maklumat ya daripada negara jiran bahawasanya kumpulan-kumpulan penceroboh
sentiasa berada di kawasan sempadan untuk melaksanakan pencerobohan ataupun melakukan penculikan, ya. Beliau turut mengingatkan orang ramai, khususnya nelayan, supaya mematuhi tempoh perintah berkurung tersebut dari 7 malam hingga 5 pagi bagi memastikan nelayan tidak berdepan masalah seperti bot mereka dirampas dan didakwa di mahkamah kerana melanggar arahan tersebut. Sepanjang 4 fasa terdahulu, seramai 92 orang pelbagai warga negara ditangkap kerana melanggar perintah tersebut dan 33 daripada mereka dijatuhi hukuman penjara dan denda. Pasukan keselamatan turut merampas 24 bot nelayan dan 2 bot pam. Seorang lelaki maut apabila lori pasir yang dipandunya terjunam ke dalam gaung di Jalan Seremban, Jelebu, Bukit Tangga. Mangsa tercampak keluar dari lori dan meninggal dunia di tempat kejadian akibat cedera parah di kepala dan badan. Jurucakap polis berkata kemalangan itu berlaku apabila lori yang dipandu Low Kun, 59 tahun, dari arah Jelebu hilang kawalan dan terbabas sebelum terjunam ke dalam gaung sedalam 100 meter di kanan jalan. Mayat dihantar ke Hospital Tuanku Jaafar, Seremban untuk bedah siasat. 8 anggota dengan sebuah jentera dari Balai Bomba dan Penyelamat Seremban mengambil masa kira-kira setengah jam untuk mengeluarkan mayat mangsa. Ketua Polis Trafik Negeri Sembilan, Superintendent Abdul Aziz Ali, mengesahkan kejadian tersebut. 3 lelaki termasuk seorang pelajar institusi pengajian tinggi swasta IPTS gagal ujian awal saringan air kencing menerusi satu sekatan jalan raya. Operasi yang melibatkan agensi anti dadah kebangsaan AADK dan Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Selangor itu turut mengesan satu lesen kenderaan palsu. Menerusi sekatan di Plaza Tol LDP Puchong Selatan malam tadi, seorang penunggang motosikal dikesan menggunakan lesen kenderaan palsu yang dibelinya berharga RM1,800 tanpa ujian memandu dari seorang kenalan. 3 lelaki lingkungan umur 20 hingga 30 tahun pula ditahan AADK dipercayai mengambil dadah jenis morfin dan ganja ketika menunggang motosikal. Operasi khas diketuai Ketua Penguatkuasa JPJ Selangor Adnan Mat Isa melibatkan 27 pegawai penguatkuasa JPJ dan 11 anggota AADK Selangor. Lebih 700 kenderaan diperiksa dan 311 jumlah kesalahan dicatatkan. 195 notis saman serta merta JPJ P22 dikeluarkan dan 17 motosikal disita. Manakala 67 notis arah periksa JPJ PG1 dikenakan pada pemilik kenderaan atas beberapa kesalahan. Sementara itu, seorang gadis nyaris ditimpa sebuah papan iklan yang jatuh dari tingkat 5 sebuah pusat perniagaan berhampiran Bukit Jambul dalam satu kejadian kira-kira pukul 8 malam tadi. Gadis tersebut, Miss Tan, berkata ketika kejadian dia baru sahaja meninggalkan kereta yang diletakkan di hadapan sebuah klinik di bangunan Crystal Point dan menaiki tangga berhadapan klinik terbabit. Sebaik memijak anak tangga terakhir, dia dikejutkan dengan satu dentuman kuat ibarat ledakan bom. Ketika kejadian, dia bersama ibu dan adik perempuannya baru sahaja sampai di bangunan berkenaan. Dalam kejadian itu, 4 kereta termasuk Pro2 Myvi milik Miss Tan remuk teruk apabila sebuah papan iklan bersaiz 20x60 kaki persegi jatuh dari tingkat 5 bangunan perniagaan berkenaan. Namun tiada sebarang kecederaan yang berlaku. Seorang saksi berkata semasa kejadian, angin sangat kuat menyebabkan papan iklan jatuh mengempap kereta yang berada di bawah. Menurut Komander Operasi Kanan Ibu Pejabat Jabatan Bomba dan Penyelamat Pulau Pinang, Abdul Rahim Ismail, pihaknya tiba di lokasi kejadian kira-kira pukul 8.10 malam sebaik menerima laporan. Siasatan lanjut masih dijalankan dan jumlah kerugian dianggarkan hampir setengah juta ringgit. Geneva iktiraf Malaysia sebagai penerima anugerah kualiti kerana inisiatif pengurangan karbon. Paparannya seketika nanti. Hari terakhir Muktamar PAS di Batu Pahat, Johor. Keputusan dibuat bukan sekadar menjerit atau bertakbir semata-mata, tetapi ia memerlukan pandangan yang munasabah. Itulah pandangan pengerusi Lajnah Undang-Undang dan Hak Asasi Manusia Luham PAS, Hanifah Maidin, berkenaan isu pelantikan Menteri Besar Selangor. Menurutnya, PAS boleh menerima pelantikan tersebut jika dipilih oleh Sultan Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah. Namun, beliau melahirkan kebimbangan jika PAS menjadi pemimpin di negeri yang bukan majoritinya penyokong PAS. Kita terima jawatan Menteri Besar Selangor.
kita tidak boleh lari daripada tuduhan PAS telah mungkin janji di tempat kita tak berkenan terbuka tidak diterima. Itu yang pertama. Kalau kita boleh menangani isu itu, kita kata tak apa, tak ada masalah. Kita tidak akan. Yang kedua, kalau kita ambil dari sisi sudut perundangan, ada yang kita terfikir dan ada yang kita akan bentuk itu kerajaan yang kuat atau kerajaan yang fragile. Sesi penggulungan wakil Luham pagi tadi itu turut mencetus sokongan berbelah bahagi apabila terdapat segelintir pemerhati menjerit tanda tidak puas hati. Ini berikutan terdapat dakwaan Luham yang tidak sependapat dengan Majlis Syura Ulama PAS. Malah menurut Hanifah, pelbagai tomahan keras dilemparkan kepada Luham oleh ahli PAS sendiri. Kita tidak boleh lari daripada Luham. PAS telah mungkin janji di tempat kita tak berkenan terbuka tidak diterima. Itu yang pertama. Kalau kita boleh menangani isu itu, kita kata tak apa, tak ada masalah. Kita kata. Kalau kita ambil dari sisi sudut perundangan, ada yang kita terfikir dan ada yang kita bentuk itu kerajaan yang kuat atau kerajaan yang fragile. Apabila kita terima jawatan menteri besar, saya percaya rakan hari dan rakan akan tidak akan berhubung itu. Sebab kita telah janji bahawa kursi ini untuk PDR. Dan bila kita mengambil bermakna kita itu dengan tidak ada kesokongan dari PDR dan PDR, bagaimana sesi penggulungan hari ini menandakan tamatnya persidangan Muktamar Tahunan PAS ke-60 di Parit Raja, Batu Pahat, Johor. Sementara itu, Ketua Dewan Pemuda PAS Suhaizan Kayat pula mendakwa krisis dalaman parti PAS yang dikaitkan dengan Dewan Pemuda sejak beberapa hari lalu bukan berpunca daripada kumpulan tersebut. Sebaliknya, ia dipercayai dimulakan sendiri oleh ahli-ahli parti yang lebih senior. Luahan Suhaizan itu dibuat susulan imej pemuda PAS yang kerap dicemuh sepanjang sesi perbahasan Muktamar Tahunan PAS sejak dua hari lalu. Katanya lagi, tindakan beberapa pemuda yang keluar dewan ketika timbalan Presiden Muhammad Sabu sedang berucap adalah disebabkan ketajaman krisis dalam parti itu sendiri sehingga wujud kumpulan ekstrim. Kebimbangan krisis dalaman PAS turut diakui ketua penerangannya, Datuk Mahfuz Omar. Kita mempunyai tanggungjawab yang besar sekali dalam perkara ini. Bagaimana nak polis balik imej kita yang agak mau tak mau kita kena akui lah bahawa daripada sebelum saya bayar sampai dalam perkara ini imej kita itu tercara. Siapa kata imej tak tak tercara? Itu kalau kita kena akui tak tercara dan imej itu satu pembohongan. Kelantan tidak pernah didiskriminasi dalam soal kemasukan pelaburan asing. Malah, dua permohonan pelaburan sedang dipertimbang untuk dilaksana di Gua Musang. Untuk laporan lanjut, kita bersama Atikah Naim di Kompleks Perpaduan Jajahan Tumpat di Pangkalan Kubur. Teruskan Atikah dengan laporan dari sana. Baik Fatih, terima kasih di studio. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Kami mulakan dengan perkembangan ini di terbang ketika ini di mana Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI tidak pernah mendiskriminasi Kelantan dalam soal kemasukan pelaburan asing. Menurut Menterinya Datuk Seri Mustafa Muhammad, dakwaan itu sengaja dibuat kerana negeri itu masih jauh tertinggal dari segi pelaburan terutamanya dalam bidang pembuatan.
Datuk Seri Mustafa Mohamad menjelaskan kementeriannya telah mengadakan beberapa perbincangan dengan kerajaan negeri untuk menggalakkan pelabur-pelabur luar memasuki negeri ini. Antaranya perbincangan memproses dua permohonan untuk menubuhkan kilang simen di kawasan Gua Musang. Saya selaku Menteri Maida sedang beri perhatian yang serius kepada permohonan ini. Saya telah mengadakan beberapa perbincangan dengan pihak UPEN dan juga pihak SDC di Kelantan. Datuk Seri Mustafa Mohamad ditemui selepas majlis perasmian kilang budu Cap Ketereh dan pelancaran produk budu inovasi di Pengkalang Kubur. Golongan ibu tunggal antara yang mendapat manfaat daripada penubuhan pusat pengumpulan, pemprosesan dan pembukusan CPPC produk berasaskan ikan di Pengkalang Kubur Tumpat. Menyedari pusat itu berupaya memberi rezeki sepenuh kudrat mereka digunakan untuk menjayakannya. Merungkai manfaat yang diterima bersama wartawan Suzy Laidah Yaakob. Pusat pengumpulan, pemprosesan dan pembungkusan produk berasaskan ikan ini dibina di Kampung Geteng. Dengan kos RM5.6 juta ringgit hasil perjuangan Allahyarham Datuk Nur Zahidi Omar. Ia mula dibina pada 15 September 2011 dan siap pada 29 November 2012. Sejak beroperasi, CPPC memberi manfaat secara langsung kepada golongan muda dan ibu tunggal memperoleh pendapatan. Walaupun upahnya tidak tinggi, tetapi kewujudan pusat tersebut sedikit sebanyak membantu mereka menyara kehidupan. Bersyukurlah kalau kita duduk hidup sini, kak. Bersyukurlah, alhamdulillah lah, kata boleh ada buat kerja. Gaji. Gaji boleh kalau sehari boleh lah 15 ke 20 ya sehari gitulah gajinya. Di samping itu juga menjana ekonomi saya sendiri dan memberi peluang pekerjaan kepada saing-saing saya seperti ibu tunggal. Di mana sini tidak dinafikan ibu tunggal memang ramai yang tidak bekerja dan tidak ada kemahiran untuk sumber ekonomi dia. Adanya pusat ni. Pusat ni lah tempat kat gatong lah. Tempat cari makan dah. Pusat lah pun ada kayaknya. Belanja tu tak. Jadi kita kata tak dapat lah dia. Sikit. Jadi tak ada lah kita kata. CPPC dilengkapi dengan fasiliti dan kemudahan peralatan untuk menghasilkan sos ikan. Bermula dengan proses pemeraman, peralatan yang ada juga berfungsi untuk pembungkusan dan pendebelan sebelum dipasarkan. Lebih jelas, tanpa perlu berhijrah, anak-anak muda tempatan turut mendapat peluang untuk bekerja di pusat ini, sama ada secara tetap maupun kontrak. Pengen warga muda kita ni adalah tempat untuk dia survive lah sikit, kita katakan. Maknanya dia ada pendapatan tetap. Dia ada kerja sendiri, mana dia boleh menjana lah ekonomi dia sendiri tu. Setakat ni pusat ni banyak memberi peluang pekerjaan lah kata ke penduduk sekitar, terutamanya daripada golongan anak-anak nelayan. Memang tak perlu cari kerja lain lah, tak perlu pergi keluar. Dia kat sini buat pusat ni pun memang boleh kerja. Enam lagi projek besar yang diperjuangkan Allahyarham Datuk Nur Zahidi ialah MRSM Tumpat dengan nilai RM67 juta, ringgit, Jalan Kesban Pengkalan Kubur RM58 juta ringgit, dan Pengkalan Custom RM12 juta. Ringgit. Projek lain ialah rancangan tempatan banjir RTB Tumpat yang diwujudkan pada tahun 2010. Masjid Kubang Sawa dengan kos RM1.6 juta ringgit dan projek penapis air Satu Malaysia bernilai RM200,000 ringgit. Pengkalan Kubur yang dulunya hanya dikenali sebagai sebuah perkampungan nelayan kini lebih maju dan berubah wajah menjadi kawasan yang mempunyai pertumbuhan ekonomi yang pesat dan penduduk akan lebih menikmati kehidupan yang selesa sekiranya pembangunan yang sedia ada terus berkembang. Laporan Suzy Laidah Yaakob untuk Berita RTM. Baik, Pemuda UMNO akan terus mempertingkatkan gerak kerja jentera BN menjelang minggu terakhir kempen PRK Dun Pengkalang Kubur. Ketuanya Khairi Jamaluddin Abu Bakar berkata setakat ini momentum jentera pergerakan itu berada dalam situasi yang terbaik.
Sebahagian besar pengundi, khususnya golongan muda, telah didampingi dalam program berskala kecil dan santai. Menerusi penganjuran program seumpama itu, sambutan diterima pihaknya amat menggalakkan. Namun Khairi meminta jenteranya meningkatkan kekuatan kerana kempen parti lawan dijangka hebat minggu ini. Sebaik muktamar parti itu di Johor selesai semalam. Momentum kita bertambah dan saya melihat kehadiran pengundi muda di program-program Barisan Nasional pun semakin ramai dan ini adalah satu petanda baik. Tapi saya telah minta jentera kita jangan ambil mudah dan jangan kita lalai dalam selekoh yang terakhir ini. Khairi ditemui media selepas merasmikan mesyuarat Perhimpunan Agung UMNO bahagian Ketereh di Kota Baru. Calon PAS Wan Rosdi Wan Ibrahim masih mengecewakan media apabila menjawab soalan media secara ala kadar dalam sidang media di markas PAS di Pengkalan Kubur hari ini. Jawapan mengenai rancangannya untuk pengundi sekiranya menang terpaksa dibantu Penasihat Jenderal Operasi Datuk Taqiyuddin Hassan. Tentang kebesaran kita, insyaAllah kita akan bekerjasama dengan pihak tempatan menjadi daerah tempat dan berkenaan dengan peningkatan ekonomi kita ada kerajaan, kita akan berusaha dengan kerajaan. Ada apa-apa rancangan terperinci? Langkah satu apa yang akan dibuat? Langkah dua apa yang akan dibuat? Langkah tiga apa yang dibuat? Selepas pusat daerah raya. Sementara itu pula, calon BN Mat Razi Mat Ail pula sentiasa mengamalkan tujuh ajar Allahyarham Datuk Nur Zaidi Omar bagi memastikan kemenangan berpihak kepada BN. Segala tujuh ajar daripada penyandang DUN itu akan digunakan termasuk soal mengambil perhatian, soal penduduk yang sakit dan menziarahi pengundi. Mat Razi lega kerana kempen berjalan lancar dan hubungan dengan pihak pembangkang juga baik. Dari segi sambutan kubu-kubu kuat PAS ni, saya pun tidak pastilah mereka tu menyokong atau tidak. Cuma saya alhamdulillah mereka oleh kerana rakan sahabat. Mereka semua rakan sahabat. Saya kita bergerak harmoni biasa. Beliau ditemui media setelah melepaskan peserta ekspedisi Real Solo Kayaking cabaran berkayak mengelilingi Semenanjung dari Kelantan ke Perlis. Ia dilakukan seorang peniaga Nazri Mustafa di JT Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM Geting. Selepas berjaya dalam misi berkayak untuk kali pertama dan kedua, pengasas dan pendayung Real Solo Kayaking, Nazri Mustafa, 50 tahun, meneruskan cabaran berkayak secara solo mengelilingi Semenanjung Malaysia. Program yang bermula di Kelantan hingga ke Perlis itu bermula di tengah-tengah kesibukan kempen PRK Pengkalan Kubur. Nazri, 50 tahun, akan berkayak sejauh 20,000 km dalam tempoh 70 hari. Okay, kos dianggarkan sebanyak 20,000. So kebanyakannya saya tanggung sendirilah. Ini merupakan apa nama ni ekspedisi sebab saya gagal mendapatkan pihak penaja. Tapi di atas bantuan sokongan kawan-kawan dan ada pihak-pihak tentu yang bagi sumbangan, saya meringankan bebanan saya lah. Jadi saya berharap dalam masa perjalanan 2000 km ni ada pihak-pihak yang tampil untuk bantu saya. Mula tu memanglah sebagai seorang isteri, mula tu kita memang tak setuju. Tapi apabila kita dah tahu dah dia punya mission dia, apa je nak buat, apa semua, memang hasrat je nak buat ni, dah 23 tahun dah dia hasrat je nak buat ni. Pasal masa dulu, masa saya baru-baru kahwin dengan dia pun, dia tak boleh buat kerana ada komitmen dengan keluarga. Ekspedisi dayungan Satu Malaysia untuk Gaza itu dilakukan bagi menunjukkan bantahan beliau terhadap kekejaman Israel ke atas rakyat Palestin. Ia juga sempena sambutan kemerdekaan negara ke-57 dan sambutan Hari Malaysia. Baik, saudara, untuk maklumat anda juga, esok proses pengundian awal akan diadakan di IBD Tumpat bermula pada pukul 8 pagi hingga 3 petang di mana melibatkan 109 orang pengundi awal dan seorang pengundi tidak hadir ke luar negara dari luar negara. Baik, sekian sahaja lintas langsung dari Kompleks Perpaduan Terbak Tumpat pada malam ini. Kembali bersama dengan Fatil dan Mazalina di Angkasa Puri. Fatil, Mazalina, silakan. Ya, Atikah di Tumpat, Kelantan. Terima kasih.
Sebanyak 4,677 kes dicatatkan dalam Ops Harga 2014 bagi tempoh 1 Januari hingga semalam. Ia melibatkan jumlah keseluruhan nilai rampasan lebih RM900,000 dan jumlah kompaun yang dikenakan adalah melebihi RM200,000. Menteri Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK Datuk Seri Hassan Malik dalam satu kenyataan memberitahu kes yang dilaporkan itu melibatkan beberapa kesalahan termasuk tidak meletakkan tanda harga dan menjual barang harga terkawal melebihi harga maksimum yang ditetapkan. Tindakan dikenakan di bawah Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011, Akta Timbang dan Sukat 1972, Akta Perihal Dagangan 2011 dan Akta Pelindungan Pengguna 1999. Pemeriksaan dalam operasi melibatkan kawasan bandar, luar bandar dan lokasi-lokasi yang menjadi tumpuan orang ramai seperti Pasar Basah, Pasar Tani, Bazar Ramadan, Kedai Runcit dan Pasar Raya. Datuk Seri Hassan menegaskan KPDNKK tidak akan berkompromi dengan mana-mana peniaga yang menaikkan harga barangan pada tahap melampau sehingga membebankan pengguna. Seramai 1,800 anggota penguat kuasa di seluruh negara digerakkan bagi mempertingkat pemeriksaan dan membuat pemantauan aktif ke atas semua peringkat perniagaan meliputi pembekal, pengedar, pengimport, pemborong dan peruncit. Ops Harga 2014 yang merupakan lanjutan Ops Harga 2013 bagi menangani isu kenaikan harga barang keperluan di negara ini. Kelengkapan infrastruktur di wilayah Iskandar Malaysia berjaya menarik perhatian Persatuan Ekonomi Kansai untuk melabur. Naib Pengerusi Persatuan Ekonomi Kansai Masayuki Matsushita berkata mereka sedang meneliti sektor yang ingin diceburi dalam wilayah itu.発工業団地だけではなくて住宅や大学や病院も含むトータルの大きな都市の開発をしていらっしゃる様子に大変驚きとともに敬意を覚えました。 Beliau ditemui media dalam mesyuarat bersama Dewan Perniagaan dan Perindustrian Kebangsaan Malaysia NCCIM. Selain itu, persatuan dari Jepun itu turut mengintai peluang lain dalam industri berkait pengurusan bencana, sumber air dan sisa buangan. Sementara itu, Ketua Pengarah NCCIM Rosli Dawan berkata, dengan kemasukan pelaburan dari persatuan itu, ia akan merancakkan lagi pembangunan ekonomi di wilayah Iskandar. Aktiviti dia semua menunjukkan perniagaan di Kansai region ni, dan Kansai gross regional product is 77.2 trillion, 77.2 trillion yen. Lebih kurang 60% GDP Jepun datang daripada Kansai region, kawasan Kansai ini. Persatuan Ekonomi Kansai mula ditubuhkan pada 1946 dan mempunyai 1,300 ahli terdiri daripada pemain industri di daerah Kansai. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak akan mengetuai delegasi Malaysia ke sesi ke-69 Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa Bersatu UNGA di New York, Amerika Syarikat. Beliau bersama isteri Datin Sri Rosmah Mansur dijadual tiba pada petang esok. Laporannya bersama wartawan Farahiyah Zubir. Di New York, jadual Datuk Seri Najib padat. Menurut Menteri Luar Datuk Seri Anifah Aman, Perdana Menteri akan menyampaikan pernyataan negara pada Perbahasan Umum Perhimpunan Agung PBB ke-69 pada 26 September. Yang ketiga baginya selepas ucapan sulung pada 2010. Perdana Menteri juga dijemput oleh Academic Science New York untuk menjadi penceramah utama pada pelancaran antarabangsa Perikatan Global Science, Teknologi, Kejuruteraan dan Matematik, STEM. Datin Sri Rosmah pula akan menerima anugerah Hero STEM yang mengiktiraf sumbangannya kepada pembangunan dan pendidikan awal kanak-kanak di Malaysia. Selain itu, Perdana Menteri juga akan menyampaikan kenyataan mengenai usaha dan pandangan Malaysia dalam memerangi perubahan iklim global pada sidang kemuncak iklim PBB. The summit is aimed at galvanizing political commitment at the highest level to effectively and sustainably combat climate change. And Yang Muhammad Perdana Menteri is participating in the summit and will be delivering a statement
to outline Malaysia's efforts and views in combating the global climate change. Turut dijadual mesyuarat dengan pemimpin-pemimpin perniagaan pada sesi meja bulat dengan para pelabur yang dianjurkan Bursa Malaysia. Beliau juga akan menyampaikan ucap tamat pada Forum Perniagaan Malaysia Amerika Syarikat bagi mempromosi Malaysia sebagai destinasi yang menarik buat pelaburan. Selain mengadakan pertemuan dua hala dengan beberapa pemimpin dunia bagi bertukar pendapat serta pandangan ke arah memperkukuh hubungan dua hala. Laporan Farhia Zubir bersama juru kamera Wan Ahmad Dasuki dari New York untuk TV1. Malaysia yakin dapat menduduki kerusi wakil tidak tetap Majlis Keselamatan Pertubuhan Bangsa Bersatu UNSC bagi sesi 2015-2016. Menteri Luar Datuk Seri Arifah Aman berkata ia berdasarkan penyertaan berterusan Malaysia dalam misi pasukan pengaman di bawah panji-panji PBB. So far, I think I'm not trying to be too eagerly optimistic, but we have done most of the work and we are very confident that countries that we have visited and the leaders that both the Prime Minister and I have met, I think we have a reasonable belief that we could secure the two-thirds majority. Pengundian secara rahsia ahli-ahli tidak tetap Majlis Keselamatan PBB bagi penggal 2015-2016 akan diadakan selepas Perhimpunan Agong Pertubuhan Bangsa Bersatu kali ini. Malaysia perlu memastikan ia meraih sekurang-kurangnya 2/3 undian daripada negara-negara anggota PBB yang hadir dan mengundi semasa pemilihan untuk memenangi kerusi tidak tetap tersebut. Sebelum ini, negara pernah menduduki kerusi tidak tetap Majlis Keselamatan PBB sebanyak 3 kali, iaitu pada 1965, berkongsi kerusi dengan Czechoslovakia bagi penggal 1989 hingga 90 dan 1999 hingga 2000. Datuk Seri Arifah menyatakannya di New York. Mazes Energy sedang berhad berjaya mendapat perhatian dan sokongan daripada Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB bagi merealisasi inisiatif pengurangan karbon di Malaysia. Ia selari dengan hasrat syarikat berkenaan yang merangka bagi menjayakan dua projek mega, iaitu Malaysia Bandaraya Grid Pintar 2030 dan Zon Ekonomi Hijau di Melaka. Laporannya bersama wartawan Rosli Muhammad Nordin di Geneva, Switzerland. Dua pegawai eksekutif Mazes Energy Sdn Bhd, Datuk Seri Haji Suhaimi Abdul Rahman, bertemu dengan pengarah Division Pengurusan Tanah, Perdagangan dan Kerjasama Ekonomi Virginia Kramertos di Pejabat PBB di Geneva. Dalam pertemuan hampir 2 jam itu, pelbagai isu berkaitan pembangunan bandar bergrid pintar dan penggunaan teknologi terkini berkaitan tenaga bersih dibincangkan. Topik kita pagi ini adalah National Smart Green City dan juga Melaka Green Special Economic Zone, yang mana kita bincangkan kos dan infrastruktur yang amat tinggi, yang mana United Nations akan membantu dengan kemudahan Business Advisory Council, perbincangan antara Kerajaan Malaysia dan United Nations untuk membangunkan projek tersebut. Jadi boleh dijadikan sebagai sampel ataupun kegunaan negara-negara yang bersekitar di berhampiran negara dengan Malaysia, maksudnya negara jiran. PBB juga amat menyokong usaha sama Mazes Energy dan Kerajaan Malaysia untuk membentuk pusat kecemerlangan teknologi pintar di Malaysia. Selain itu, PBB juga bersedia membantu Mazes Energy dan Kerajaan Malaysia bagi menyalurkan pelaburan luar negara melalui kerjasama awam swasta. Kehadiran Datuk Seri Haji Suhaimi di Geneva adalah bersempena Majlis Penganugerahan Anugerah Kualiti yang akan diterima oleh beliau pada Ahad ini. Penganugerahan untuk Mazes Energy Malaysia adalah hasil daripada penyelidikan dan analisis yang dijalankan oleh Quality Hunters, pemimpin, usahawan dan pakar-pakar dalam kualiti dan diarahkan oleh Business Initiative Directions, BID, untuk mengiktiraf Mazes Energy Malaysia dalam kepimpinan kualiti dan kecemerlangan. Inisiatif yang diambil oleh Mazes Energy bagi merealisasikan pengurangan karbon melalui penggunaan teknologi bersih wajar mendapat sokongan padu daripada semua pihak. Ini berikutan isu pemanasan global yang semakin mengancam populasi manusia daripada terus menikmati kelangsungan hidup di masa akan datang. Rosli Muhammad Nordin dan jurukamera Fazrin Azni melaporkan dari Geneva, Switzerland, RTM. Terdorong untuk melihat sendiri kewujudan Kaabah, seorang saudara baru, Iswadi Tan Abdullah, amat teruja apabila hajatnya itu termakbul. Manakan tidak, tahun ini beliau sekali lagi terpilih untuk menunaikan haji di Mekah.
Iswadi pernah ditawarkan untuk menunaikan haji pada tahun 2007 namun terpaksa berkorban kerana menjaga ibunya yang sakit. Keinginannya untuk melihat Kaabah akhirnya termakbul apabila akhirnya beliau sekali lagi ditawarkan menunaikan haji tahun ini. Nak bayangkan bagaimana keadaan Kaabah by itself. So apabila saya datang melihat dengan sebenarnya Kaabah itu, saya terasa macam terharu-haru sangat dan merasa menitis. Air mata sebab keagungan itu di depan mata saya. Minta maaf. Sebab itu saya terasa amat seronok sekali. Walaupun dapat dapat menunaikan ibadah haji ini kali pertama. Itulah pengalaman saya yang pertama saya melihat Kaabah itu. Berasal dari Pulau Pinang, Ismadi yang asalnya beragama Buddha telah memeluk Islam pada tahun 2000 ketika beliau berusia 30 tahun. Setelah mengkaji dan mempelajari Islam dengan mendalam, beliau akhirnya tertarik dengan ajaran Islam yang diyakininya akan membawanya ke jalan yang benar. Memandangkan dirinya masih memerlukan lebih banyak bimbingan, beliau memilih syarikat Andalusia Travel and Tours Sdn Bhd bagi memudahkan pergerakan dan pelaksanaan ibadah hajinya. Ada perkabaran gembira untuk Malaysia dari Incheon. Dan untuk perkembangannya, kita terus saja bersama Muhammad Rizal Sarbini. Ya, silakan Rizal. Terima kasih Fatih Hidayat dan Nur Bazalina. Antara tumpuan kita malam ini, wushu sumbang pingat emas pertama negara di Incheon. KBS mahu pengetahuan atlet mengenai bahaya doping ditingkatkan. Nantikannya seketika nanti. Assalamualaikum, salam satu Malaysia. Sukan Asia ke-17 di Incheon, Korea Selatan. Sehari selepas tirai dibuka dengan rasminya, kontinjen negara sudah mula menghadiahkan pingat emas yang dicari-cari. Emas pertama dihadirkan menerusi acara wushu. Misi pemburuan 8 pingat emas dimulakan dengan langkah kanan di gelanggang wushu. Selepas menghadiahkan pingat gangsa di Guangzhou 4 tahun lalu, Tai Xiao Zuan yang mengambil bahagian dalam disiplin Nandao dan Nanquan memperbaiki catatan itu di Incheon. Dalam disiplin Nandao, Tai Xiao Zuan mengumpul 9.62 mata untuk menduduki tangga ketiga keseluruhan di belakang Wasni Juwita Niza dari Indonesia dan atlet Cina Wei Hong. Namun dalam disiplin Nanquan, Tai Xiao Zuan nyata memukau juri dengan gerakan yang mantap untuk meraih mata tertinggi 9.61 mata. Beliau mengatasi dua pencabar terdekat dari Indonesia, Wasni Juwita dan Irmanto Ivana Ardelia. Emas sah milik Malaysia menerusi Xiao Zuan dengan catatan keseluruhan 19.23 mata dan Juwita dengan pingat perak, manakala Wei Hong berpuas hati dengan gangsa. Sementara itu, skuad hoki juga memulakan saingan kumpulan A dengan langkah kanan selepas menang 8-2 ke atas Singapura. Malaysia mendalui 2-1 menerusi jaringan pantas Razi Rahim dan Fitri Syari di awal babak sebelum Muhammad Hasif Salim merapatkan jurang buat Singapura. Firhan Asyari kembali menjarakan kedudukan pada babak pertama namun Silas Abdul Razak Nur Shah jadikan kedudukan 2-3. Razi Rahim sekali lagi mencetak nama selaku penjaring untuk melalui 4-2 hasil jaringan menarik pakar pukulan sudut penalti ini. Skuad kendalian Arul Sevarashtro menjarakkan kedudukan kepada 5-2 selepas Razi menyempurnakan pukulan penalti untuk melengkapkan hat-tricknya. Tengku Ahmad Tajuddin terus menghukum Singapura dengan jaringan ke-6 sebelum Izwan Firdaus dan Sharon Nabi Abdullah melengkapkan kemenangan skuad negara. Ini pula perkembangan atlet sukma di Perlis. Persatuan Sukan dan Majlis Sukan Negeri-Negeri diminta supaya mengambil langkah awal dalam memastikan semua atlet yang bakal bertanding dalam mana-mana kejohanan besar bebas dari pengambilan bahan terlarang. Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin Abu Bakar mahu pendidikan awal diberikan kepada semua atlet bagi meningkatkan kesedaran mereka tentang amalan negatif yang merugikan itu. Mengulas mengenai perwujudan gelaran olahragawati terbaik sukma di Perlis lalu, Jenny Lee Empera yang disahkan gagal ujian doping
Khairi mahu langkah segera diambil oleh Persatuan Sukan dan Majlis Sukan Negeri memastikan atlet bersih sebelum menyertai sebarang kejohanan. Di peringkat Majlis Sukan Negeri dan juga persatuan-persatuan sukan yang mengendalikan kejohanan sukan tersebut. Jadi mereka mestilah sentiasa meningkatkan lagi pemantauan dan juga kesedaran di kalangan atlet, jurulatih dan juga pegawai tentang isu doping ni. Sekarang ni sudah jadi isu di mana olahragawati terbaik sukma dikenakan tindakan. Kita tidak ada pilihan sebab kedua-dua sampel, sampel pertama dan sampel kedua positif untuk steroid. Jadi bagi saya usaha ini bermula daripada pencegahan. Kita di Kementerian Belia dan Sukan, Majlis Sukan Negara dan juga ADAMAS, kita hanya boleh melihat ujian berlaku sewaktu pertandingan. Tapi sebelum itu adalah tanggungjawab Persatuan Sukan dan juga Majlis-Majlis Sukan Negeri bila buat persiapan ni. Mereka sentiasa mesti buat pemantauan yang teliti terhadap atlet mereka. Jelasnya kesalahan itu hanya boleh dikesan selepas ujian doping dilakukan semasa kejohanan. Ini kerana untuk melakukan ujian sebelum kejohanan akan memakan kos yang besar. Tambahan pula, Malaysia tidak mempunyai kemudahan tersebut yang diiktiraf oleh Agensi Anti-Doping Dunia WADA. Agensi Anti-Doping Malaysia ADAMAS semalam mengumumkan keputusan ujian doping ke atas 3 atlet Sukma Perlis 2014. Atlet angkat berat dari Sarawak, Janelli Empera, pelumba basikal lelaki wilayah Persekutuan Dia Daniel Muhammad Karil dan atlet angkat berat wanita Siti Fazira Ishak dari pasukan Tuan Rumah Perlis disahkan gagal ujian tersebut. Kejohanan futsal Piala AFF 2014. Selepas dimalukan Indonesia dengan kekalahan besar 6-1 dalam perlawanan pembukaan, skuad futsal negara bangkit mencatat kemenangan dalam perlawanan kedua apabila membelasah Brunei 6-1 di Stadium Malawati Shah Alam. Kekalahan memalukan kepada seteru serantau Indonesia dalam perlawanan pertama seakan sudah dilupakan anak-anak buah Maizal Hairi Marzuki apabila bangkit mencatat kemenangan sulung. Bertemu Brunei, salah satu pasukan belasahan dalam kejohanan AFF kali ini, skuad negara bermula garang apabila berada di depan pada minit ke-18 menerusi Saiful Aula Ahmad. Terus lepas itu, satu lagi jaringan dihasilkan skuad negara, hasil jaringan Muhammad Fitri Muhammad Yatim untuk Malaysia di depan 2-0. Babak kedua, hanya 2 minit diperlukan Malaysia untuk menjaringkan gol ketiga. Saiful Nizam Muhammad Ali muncul penjaring gol ketiga, disusuli gol keempat pada minit ke-27. Saiful Aula sekali lagi mencatat nama selaku penjaring untuk Malaysia mendahului 4-0. Minit 29, Muhammad Farid yang masuk sebagai pemain gantian bijak mencari ruang untuk gol kelima dan keenam. Brunei berjaya mendapatkan gol sagu hati menerusi Muhammad Syarifuddin Marji untuk Malaysia mencatat kemenangan besar 6-1 mengatasi Brunei. Sementara itu, juara bertahan Thailand memulakan kempen kumpulan B dengan bergaya apabila membelasah Filipina 16-1. Australia pula membelasah pasukan kerdil Timor Leste 9-0 untuk mengungguli kumpulan A. Australia turun selaku pasukan pilihan nyata tidak menghadapi masalah untuk menjinakkan Timor Leste. Babak pertama, Australia yang dibimbing Robert Valera menjaringkan 4 gol untuk mendahului Timor Leste 4-0 di babak pertama perlawanan. Gol Australia dijaringkan Tobias Guang Hua Seto, Daniel Stephen Forgati, Nathan Edmund Niski dan Jordan Mandel. Penguasaan Australia berterusan di babak kedua, menyaksikan 5 gol dihasilkan. Jordan Aaron Guerrero melakar hat-trick manakala Mandel dan Wade Matthew Giovenali menjaringkan 1 gol untuk keputusan muktamad memihak Australia 9 gol tanpa balas. Saingan kumpulan B pula menyaksikan dominasi juara tahun lalu. Thailand membelasah Filipina 16-1. Jetsada Chudik muncul penjaring terbanyak Thailand dengan 5 gol terhasil di kedua-dua babak diikuti Wenlop Pan Somsua dengan 4 gol. Gol sagu hati Filipina hadir menerusi Robert Omlero Canedo. Thailand menduduki tangga teratas kumpulan B diikuti Vietnam di tangga kedua. Baik, untuk mengakhiri berita nasional malam ini, saya kembalikan kepada Fatih Hidayat dan Norma Zalina. Silakan. Ya, terima kasih Rizal Sarbini. Harapan kita menyusuli kejayaan emas Malaysia melalui acara wushu itu, kontingen negara akan terus cemerlang dan gemilang pada temasya sukan Asia di Incheon. Baiklah, paparan itu sebenarnya sukan mengakhiri Nasional 8 edisi 20 September. Baik.